干，噼里啪啦，再干了吧。把它干得到吗？来两个嘞。Hey boy, how you doing? 还闭着闭路，再给闭了，还闭了，还闭了。The boys come around to my yard. I'm shaking that thing like a polar polar rod. I give you that. Thank you, love. Let's do it. It's Buat makan Rafiq, makan, makan. Tapi tekan je, jangan lepas. Eh, langgang. Jam, jam.
Langgar orang lain. Ajar. Mampu. Dua, tiga. Okay. Okay, jom. Abang baby, makan. Tak rasa dulu ke dia? Nah. Bagi rasa. Pantui rasa apa lagi? Naik ke? Okay. Singapura dia ada tempat Lego. No. Kedai Lego. Lego je. Tu je. Singapura lagi banyak. Singapura lagi banyak. Dari sini. Singapura. Singapura tempat Lego. Dekat Johor Bumi, kan? Eh? Oh, kat Universal. Tempat yang naik bus tu. Universal Studio. Singapura. USS. Kat Singapura. Stesen berikutnya, Pandan Indah. Next station, Pandan Indah.